Ni macam ni, gambar yang cik tunjuk kat saya semalam tu. Ha? Kan? Adil lah, orang tua tu. Orang tua ni. Awak pula siapa? Dia macam mana? Awak apa? Ejen? Bawa-bawa orang tu semua orang. Okey, sini awak ke depan jap. Saya nak cakap dengan awak. Awak bawa satu. Relax, relax. Lawak dia belum sampai, relax. Awak bawa satu orang tua datang. Saya bagi... Jangan panggil orang tua, itu ayah awak. Tak no! Bukan ayah saya. Okey, okey. Saya... Okey, saya bagi tahu awak. Ya, saya memang dah suka awak. Tiba-tiba awak datang bawa satu orang tua, awak bagi tahu awak adik saya. Eh, what is your name? Apa?